Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim, at-tadhakkur wa at-tadhkir wa at-taqwa wa al-ittiba' wal ibadah wal istifadah wal hadd 'ala at-tamassuk fi kitabillah sunnati nabiyyih wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ila mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Saya ingat dalam ayat yang ke-20 daripada surat Al-Imran sudah dibaca dalam kelas yang lalu, tapi belum dibahas dan dikupas. Yang mana ayat yang ke-20 ini mempunyai hubungan dengan ayat yang sebelumnya, yaitu berkenaan dengan agama yang diridai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah agama Al-Islam. Lalu kemudian tidak berlaku perselisihan di antara ahlul kitab kecuali setelah datang kepada mereka pengetahuan, dan perselisihan itu timbul disebabkan oleh kerana baghyan bainahum, yakni oleh kerana hasad atau tidak puas hati ataupun tidak sesuai dengan hawa nafsu mereka, maka mereka menolak, bahkan berselisih dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kebanyakan perselisihan yang berlaku di antara orang-orang yang berilmu itu, bila mana perselisihan itu membawa kepada permusuhan, dengki-mendengki, menanamkan kebencian kepada puak yang berselisih dengannya, menanamkan perasaan tidak suka kepada anak muridnya supaya tidak hadir ataupun tidak memberikan perhatian ataupun tidak menyukai kepada orang yang berselisih faham dengannya. Ini adalah timbul daripada dasar baghyan bainahum. Baghyan artinya adalah seseorang yang ingin memberikan pertolongan kepada hawa nafsunya, kepada egonya, yang hanya melihat bahwasanya pandangannya yang benar, pandangan orang lain adalah tidak benar. Orang yang mempunyai pandangan seperti ini, mempunyai sikap seperti ini, hanya pandangan dirinya sahaja yang benar, bahkan paling benar, dan yang lain itu adalah salah, maka mudah bagi orang ini untuk melihat bahwasanya orang lain sentiasa salah bila mana berselisih dengannya. Tidak dijadikan orang yang berselisih faham dengannya itu sebagai salah satu bentuk keluasan di dalam memahami akan nas Quran dan juga hadis, sehingga tak boleh untuk dihasar atau dihadkan atau disempitkan maksud ayat ataupun hadis adalah sesuai apa yang aku paham sahaja. Maka orang yang hanya menghadkan pemahamannya kepada ayat ataupun kepada hadis macam dia paham sahaja, dia telah menyempitkan pemahaman nas ayat ataupun hadis kepada pemahamannya sendiri. Sementara hadis dan ayat itu maknanya lebih luas daripada hanya akan dipahami oleh seorang seperti saya atau orang yang seperti yang lain. Nas ayat dan hadis mempunyai makna yang luas. Oleh karena demikian, Imam Malik alaihi ridwanullah ketika diminta oleh Khalifah Harun al-Rashid atau Amir al-Mu'minin Harun al-Rashid agar supaya kitabnya Muwatta itu menjadi rujukan kepada seluruh umat Islam di zaman kepemimpinan Harun al-Rashid, maka Imam Malik menolak, tidak mahu diilzam, tidak mahu difardukan, tidak mahu diwajibkan kepada seluruh umat Islam yang berada di semerata dunia pada waktu itu mesti wajib ikut kepada kitab Muwatta Imam Malik. Walaupun isi dalam kitab itu adalah mengandungi hadis Nabi Muhammad SAW, Imam Malik mempunyai pandangan yang luas. Imam Malik memahami akan konteks syariah itu adalah amat luas, tidak dapat dihasarkan, dihadkan kepada kumpulan hadis yang dicatat oleh Imam Malik alaihi ridwanullah. Maka dia mengatakan sahabat Nabi ini berpencar di mana-mana. Mungkin di situ ada orang sahabat yang aku tak jumpa untuk mengambil hadis daripadanya, sehingga bila mana semua umat Islam itu diwajibkan hanya ikut kepada kitab Muwatta yang dikumpulkan kumpulan hadis itu oleh Imam Malik, sehingga
Bila mana di tempat lain itu sahabat sampai di situ menyampaikan hadis, yang hadis itu tak didengar oleh Imam Malik, tapi hadis itu memang daripada Rasulullah, disampaikan di tempat lain, maka dengan demikian akan didustakan hadis itu disebabkan kewajiban umat Islam berpegang kepada kitab Muwatta Imam Malik sehingga mendustakan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ilmu itu tidak boleh dihadkan kepada individu atau kelompok. Ilmu itu adalah luas. Wahakala, apa yang penting di dalam perbezaan antara seseorang dengan orang yang lain di dalam perbezaannya, selagi perbezaan itu, ikhtilaf itu bukan intisaran dan nafas, bukan untuk membela pandangan dia yang paling benar. Tapi bila mana perbezaan itu adalah dengan hujjah-hujjah tertentu dan masing-masing mempunyai hujjah dalam perbezaan itu, maka penghujungnya adalah masing-masing menghormati pandangan yang lain. Tapi kalau pada akhirnya mengambil satu sikap yang tak sesuai dengan ajaran aku, pasti dia sesat. Yang tak ikut dengan apa aku faham, dia sesat. Menafsirkan tentang hadis ataupun ayat ikut punya pahaman, yang memang dia punya pahaman itu akan ayat dan hadis itu menurut pemahamannya adalah perbuatan itu sesat, bukan menjadi suatu rujukan pemahaman dia kepada kesesatan apa yang dia paham melalui pahaman dia daripada nas Quran ataupun hadis, bermakna itu yang dimaksudkan oleh nas Quran dan hadis. Tak, orang lain boleh paham pahaman yang lain. Apa yang penting berbeza dengan orang lain itu adalah bukan bermakna kita tak boleh berbeza. Tetapi yang masalahnya adalah bila mana perbezaan itu menjadi jurang permusuhan dan dengki-mendengki. Kalau dahulu di zaman 4 imam ini terdapat perbezaan satu dengan yang lain dengan perbezaan yang cukup luas. Bahkan antara guru dengan muridnya berbeza. Imam Abu Hanifah belajar kepada Imam Ja'far Shadiq 2 tahun. Banyak pandangan dari Imam Abu Hanifah tidak sejalan dengan pandangan Imam Ja'far Shadiq walaupun gurunya. Tapi tak pernah ada Imam Abu Hanifah mengatakan pandangan aku yang paling benar. Imam Malik berbeza dengan pandangan Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i yang daripada kecilnya berguru kepada Imam Malik dalam berbagai masalah dia berbeza satu dengan yang lain. Demikian Imam Ahmad bin Hanbal yang memuji kuat kepada Imam Syafi'i dalam beberapa masalah berbeza, tapi tak pernah didengar antara hubungan mereka itu memaki atau menyesatkan satu dengan yang lain. Yang ada adalah zaman kita sekarang ini, budak-budak masih kecil memahami sedikit tentang apa yang dipandang oleh Imam Syafi'i berkenaan dengan masalah-masalah yang tak masuk di otaknya. Problemnya bukan masalah pandangan Imam Syafi'i, otaknya bermasalah, tak paham. Dengan apa dia kata, kita kalau ikut Imam Syafi'i ini susah tak habis-habis kita pergi haji tawaf sana. Pasal bersentuhan dengan perempuan itu batal. Jadi kita macam nak masukkan ke rumah tangga begitu, ditutup semua badan. Pun kadang-kadang disentuh juga, tak habis-habis kita pergi tawaf. Yang cakap macam itu tak paham Imam Syafi'i yang cakap. Sebab pandangannya sempit, sehingga pandangan Imam Syafi'i sempitkan ikut pandangan yang sempit, jadi sempit. Itu mata kalau kita buka nampak semua ini. Dan kalau kita bertemu macam ini, nampak satu orang saja, ini sekian orang yang ramai. Pahami dulu dasar-dasar apa yang dipandang oleh Imam Syafi'i dan ikhtilaful aqwal yang ada dalam mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i pergi ke Baghdad, cerita ini masyhur sekali. Salat di masjid Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah meninggal dunia. Disebutkan dalam riwayat yang sama meninggalnya Imam Abu Hanifah. Ketika pergi ke Baghdad, salat di masjid Imam Abu Hanifah, diminta untuk menjadi imam. Hubungan antara Imam Syafi'i dengan anak murid Imam Abu Hanifah cukup besar. Berbeza pandangan, bertukar fikiran dalam masalah fiqhiyah, ulama dengan ulama, sehingga ketika menjadi imam dia tidak menjaharkan, tidak mengeraskan baca Bismillah dan juga tidak membaca qunut, tidak menjaharkan Bismillah dan tidak membaca qunut. Dalam mazhab Syafi'i, mengucap Bismillah itu adalah rukun daripada salat karena ayat Al-Fatihah salah satunya adalah Bismillahirrahmanirrahim.
tapi diperlahankan. Qunutnya tak dibaca oleh Imam Syafi'i. Maka selesai daripada salat ditanya, adakah kamu sudah keluar daripada mazhab kamu, yakni dengan tidak membaca bismillah dan tidak membaca qunut? Dalam mazhab Syafi'i dan salat subuh kalau tak baca qunut itu adalah hukumnya kena sujud sahwi. Imam Syafi'i tak sujud sahwi pun. Lalu selesai daripada salatnya ditanya, kenapa kamu tak baca bismillah? Kenapa kamu tak baca qunut? Adakah kamu sudah keluar daripada pandangan kamu? Dan dia menjawab tidak. Dalam pegangan saya masih Bismillahirrahmanirrahim adalah rukun daripada salat dan kena dibaca kuat. Dan juga qunut adalah merupakan perkara yang sudah muakkadah dalam salat subuh. Lalu kenapa kamu tak baca bismillah dengan kuat? Kenapa kamu tidak membaca qunut? Dan hormat kepada Tuhan punya makam ini di sebelah, yakni kuburnya dengan Abu Hanifah. Karena mazhab Imam Abu Hanifah tidak menjaharkan Bismillahirrahmanirrahim dan tak ada pun dalam salat subuh. Pandangannya, ijtihadnya Imam Abu Hanifah dihormati oleh Imam Syafi'i, tidak dibaca di dalam masjid walaupun orang tua mempunyai ijtihad sudah meninggal dunia. Ini siapa? Imam Syafi'i, yang sebahagian orang yang baru muncul sekarang ini entah keluar daripada universiti mana dan mulai cakap masalah Imam Syafi'i, pandangannya entah macam mana, tak boleh nak ikut zaman keadaan-keadaan tertentu, kurang-kurang tak sesuai dengan mazhab Syafi'i, tak apa, tapi jangan perlu nak berbeza dengan Imam Syafi'i, tak apa, ambil peluang untuk mencari ilmu berijtihad, silakan. Tapi adab di dalam berbeza dengan orang itu adalah tidak merendahkan kepada orang yang dia berselisih paham. Apa benda-benda pandangan dari Imam Syafi'i dengan yang tak sesuai dengan pandangan dia dalam masalah itu untuk merendahkan pandangan itu? Berbeza pandangan wajar. Ambil pandangan anda. Bagaimana kalau pandangan anda itu yang direndahkan bukan pandangannya orangnya sekali? Nah, ini sudah melampaui batas. Imam Syafi'i akhlaknya bukan hanya kepada orang yang sudah masih hidup lagi, sudah wafat itu wafat. Paham? Wahakala ini orang yang berbeza pandangan dengan yang lain silakan saja, tapi bukan bang yang baik. Bukan nak tunjuk apa yang dia pandang dia itu yang paling benar. Orang yang punya pandangan seperti itu siapa? Firaun ketika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ketika ingin membunuh kepada Nabi Musa dan Bani Israel, sepupu kepada Firaun beriman kepada Nabi Musa, tapi sebutkan dia beriman. Baginda kepada Firaun, adakah kamu akan membunuh kepada seorang yang hanya yang mengucap tiada Tuhan selain Allah dan dia pun datangkan bukti-bukti dakwahan kebenaran apa yang disampaikan itu? Kalau dia berdusta, biar dia tanggung dustanya. Tapi jangan kita ini menghukum kepada dia, khawatir kalau dia itu benar sehingga akan turun adab kepada kita. Ini kata siapa? Kata Qasim Firaun yang menyembunyikan imannya. Apa kata Firaun? Na'ufikum illa ma'arah. Tak ada pengetahuan seperti mana aku tahu. Kamu salah. Wa ma'antikum illa sabila rasyad. Aku ini tak tunjuk kepada kamu kecuali jalan yang lurus. Jalan yang lurus kau tak tahu. Dia mendakwa membunuh itu jalan yang lurus. Tiada ruang bagi kamu untuk tahu kecuali apa yang kamu tahu. Tidak mahu menerima pandangan, kurang-kurang menerima pandangan. Tak ada. No way, tak ada. Apa yang aku tengok itu yang bisa berbuat. Itu yang mesti dijalankan. Firaun. Ini yang dipakai oleh pahaman-pahaman Almaniyah. Pahaman sekulaka atau apa saja al-ulama. Pahaman orang yang memaksakan kehendak mesti ikut apa yang kehendak. Allah tak ciptakan otak ini hanya kepada kepada seorang. Kalau pemahaman itu hanya merujuk kepada seorang, buat apa Allah kasih akal kepada orang itu? Dia yang lain. Dan yang berlaku
perselisihan di antara ahlul kitab, di antara orang-orang ahli agama. Perbezaannya bukan masalah ikhtilaf dalam ijtihad, tetapi sikap menyikapi perbezaan itu untuk memenangkan apa yang dia tengok dan membenci kepada orang berbeda pandangan dengan dia. Itu yang berbeda, itu salah dan anfus, membela, memenangkan kepada hawa nafsunya sendiri. Ini merupakan sumber malapetaka dan kehancuran dalam Islam. Bukan perbezaannya, tetapi tujuan di dalam berbeza. Sahabat berbeza satu dengan yang lain. Terkadang dalam kepada baginda Rasulullah pun ada perbezaan. Dalam masalah strategi perang mereka berbeda dengan Nabi. Berbeza pandangan dengan Nabi pun bermusyawarah. Juga hanya pada akhirnya diputuskan beberapa perkara yang sikap yang diambil oleh baginda Rasulullah SAW tidak setuju dengan para sahabat. Dalam hukum hakam baginda Rasulullah menyuruh kepada para sahabat, jangan kamu sholat kecuali di Bani Quraidah. Maka mereka para sahabat berbeza pandangan, satu sholat tengah jalan, satu sholat di Bani Quraidah, sholat asar. Sampai di Bani Quraidah matahari dah terbenam. Datang jumpa dengan Nabi SAW. Yang satu kata, ya Rasulullah kami sholat tengah jalan, yang satu kata sholat di Bani Quraidah walaupun terbenam matahari. Berbeza cara memahami kepada suruhan Nabi. Nabi benarkan keduanya, tak bergaduh satu dengan yang lain, tak tanamkan kebencian kepada pengikutnya. Yang ikut dengan Nabi tak sah, dia tak ikut cakap Nabi SAW. Tak ikut cakap Nabi macam mana? Nabi benarkan. Jangan dijadikan pahaman kita kepada nas macam sama dengan nas atau lebih daripada nas. Ini bahaya. As-shawab wa indi yahtamilu khata'. Pandangan yang benar menurut saya di mata orang lain mungkin tak betul. Pandangan orang lain yang tak betul menurut saya mungkin betul. Suka ada hanya mengatakan kebetulan yang ada hanya pada saya, yang lain tak ada. Itu Fir'aun. Paham tu? Dan ini maksud daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang mengatakan bahwasanya yang berlaku di tengah-tengah kita perselisihan di antara mereka itu adalah baghyan bainahum, yakni atas dasar hawa nafsu dan ingin memenangkan kepada hawa nafsu mereka sendiri. Fa in hajjuka, kalau mereka itu wahai Muhammad, wahai Rasulullah, hajjuka, berdebat kepadamu, mendatangkan dalil-dalil kepadamu, mengemukakan berbagai hujah kepadamu untuk membela, memenangkan pandangan mereka, baik daripada golongan musyrikin Quraisy, baik daripada ahli kitab Yahudi dan Kristian, baik daripada kaum munafikin. Kalau mereka mengajak berdebat kepada kamu, setelah kamu bagi tahu bahwasanya Islam itu adalah agama yang benar, masih dipertikaikan lagi, apa mesti kamu buat? Maqul, katakan kepada mereka, aslamtu wajhiya, aku serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tugas aku hanya menyampaikan kepada kamu, selepas itu aku berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian aslamtu wajhiya, aku serahkan, aku berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku tidak bertanggung jawab kepada kekufuran kamu, kepada debat kamu, kepada burhan, hujah-hujah kamu yang tak masuk di akal. Setelah aku bagi tahu kepada kamu Islam adalah agama yang diridhai oleh Allah dengan bukti-bukti yang jelas. Kalau kamu tak nak dengar, yang penting aku dah sampaikan dan aku berserah diri kepada Allah. Adakah aku berserah diri kepada Allah khusus untuk Nabi SAW sahaja? Wa man ittaba'ani, aku berserah diri kepada Allah dan orang-orang yang ikut dengan aku. Ya muslimin, ya mukminin, ya tabi'in Nabi, yang ikut kepada Rasulullah, bila mana diperdebatkan kepada kamu perkara-perkara daripada ahli kita, daripada orang-orang penyembah berhala, daripada siapa sahaja, setelah jelasnya bukti-bukti semua, tak payah kamu nak layan kepada mereka. Aslamtu wajhiya, aku berserah diri kepada Allah. Kamu tak nak ambil apa yang aku dah sampaikan, kamu tanggung sendiri. Yang penting aku dah sampaikan dan aku berserah diri kepada Allah. Ini kemantapan iman. La yakun ahadukum imma', jangan jadilah kamu ini imma'. Kau pergi imma', jadi pak turun. Orang ke barat, orang ke timur. Tapi bila mana orang berbuat baik, orang berbuat tak baik, jangan berbuat tak baik. Itu orang yang dia punya prinsip, tidak menjadi pak turun. La yakun ahadukum imma', kata Nabi, jangan kamu jadi orang pak turun. Mesti ada pegangan sendiri. Waqul lilladzina utul kitab, katakan wahai Muhammad kepada mereka orang yang ahli kitab, Yahudi dan Kristian, wal ummiyina,
Al-ummiyin, bangsa Arab. Apa itu ummi? Orang yang tak pandai membaca, orang yang tak pandai menulis. Itu dikatakan ummi. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masyarakat yang ada di zaman itu majority adalah mereka adalah tak pandai membaca dan menulis. Disitulah diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada bangsa yang dianggap mundur, pada bangsa yang dianggap tidak bertamadun, pada bangsa yang dipinggirkan oleh negara-negara yang maju, Romawi dan Persia dan juga Yunan pada waktu itu, yang menjadi negara-negara yang maju teknologinya, budayanya, kemasyarakatan, sosialnya, semuanya. Bangsa Arab dianggap bangsa terpinggir, bangsa yang berkebelakang dan tidak dihiraukan. Di situ diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katakan kepada mereka ahlul kitab yang menganggap dirinya mempunyai tamadun, dan kepada orang-orang yang ada di sekeliling engkau, kepada orang-orang yang ummi, apa? Aslamtum, adakah kamu menerima Islam ini? Adakah kamu berserah diri kepada Allah? Adakah kamu menerima agama yang dibawa oleh Allah, yang diturunkan oleh Allah, yang aku sampaikan kepada kamu dengan bukti-buktinya? Aku sudah berserah diri dan menerima agama, supaya tidak menjadi satu sebab Nabi tak sampaikan, ataupun dengan berbagai sebab Nabi akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala kalau tidak ada penyampaian. Nabi dah tanya, aslamtum, adakah kamu terima Islam ini? Baik, aslamu, kalau mereka terima, maka mereka akan mendapatkan hidayah. Baik, kawalau, tapi kalau mereka berpaling daripada agama kau, fa'innama alaikal balagh, bagi kamu tugasmu hanya menyampaikan. Kamu tidak akan dipertanggungjawabkan akan Islamnya mereka atau akan tidak Islamnya mereka. Tugas kamu menyampaikan sahaja. Ini adalah merupakan satu tasliyah untuk menghibur hati Nabi Muhammad SAW agar supaya tak susah hati dengan mereka yang berpaling, tidak merasa berat hati kepada mereka yang tak mau menerima. Sesungguhnya mereka tidak mau menerima, engkau tidak bertanggung jawab kepada mereka, karena tugasmu hanya menyampaikan. Ma'ala Rasulullah balag, ma'ala Rasulullah balag. Kita bersaksi Rasulullah dan sampaikan semua yang dibawa oleh kaum baginda Rasulullah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesaksiannya dalam Hajjatul Wada', beliau mengangkat berkali-kali, 3 kali Nabi tanya, aku dah sampaikan? Mereka menjawab, bala. Aku dah sampaikan. 3 kali Nabi ulang. Setiap kali menyampaikan, Nabi tanya, aku dah sampaikan? Baru dia berdoa, Allahumma syahad, ya Allah jadilah saksi, aku dah sampaikan. Aku tak mampu untuk dipertanggungjawabkan olehmu nanti di hari kiamat bila mana engkau bertanya kepada aku akan ayat risalah yang engkau amanahkan kepada aku untuk aku sampaikan dan aku tak sampaikan, dan engkau akan bertanggungjawabkan aku. Wala nas'alanna alladziina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kami akan tanya kepada kaum-kaum yang telah kami utus kepada mereka Rasul, dan kami akan tanya Rasul itu sendiri. Rasul akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Oleh sebab itu, para Rasul itu mengorbankan apa saja demi untuk menyampaikan risalah amanah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi pun juga sudah menyampaikan, Allah fashhad, Allah fashhad. Nabi semuanya dah sampaikan risalah yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu basirun bil ibad. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala Maha melihat ke atas perbuatan hamba-hamba